Assalamualaikum dan salam hormat bersama saya Farah Halim dari Map Malaysia untuk melihat perkembangan cuaca pada malam ini. Untuk makluman semua, Map Malaysia telah pun mengeluarkan amaran bagi peringkat waspada iaitu hujan lebat yang dijangkakan berlaku di ketiga-tiga buah negeri di utara semenanjung Malaysia melibatkan negeri Perlis, sebahagian daripada negeri Kedah dan juga Pulau Pinang bermula pada 12 hingga 13 September 2021. Hujan lebat ini boleh menyebabkan keadaan banjir di beberapa kawasan yang berkedudukan rendah dan kami menasihatkan penduduk setempat agar sentiasa berwaspada ketika berlakunya hujan lebat terbabit. Seterusnya, kita perhatikan kepada amaran angin kencang dan laut gelora yang masih lagi berkuat kuasa sehingga 13 September melibatkan kawasan perairan yang telah dilorekkan dengan warna kuning ini dengan ketinggian ombak yang boleh mencecah sehingga 4.5 meter dan juga kelajuan angin antara 40 hingga 50 km sejam. Kami menasihatkan nelayan ataupun orang awam agar tidak turun ke laut buat masa ini di kawasan perairan berkenaan. Seterusnya, kita perhatikan kepada paparan imej Gema Radar Semasa. Tinjauan terkini menunjukkan hujan dan ribut petir yang sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan pedalaman negeri Pahang, Kelantan dan juga Terengganu yang dijangkakan akan berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti, manakala lain-lain tempat adalah tiada hujan buat masa ini. Seterusnya, kita perhatikan kepada Sabah dan juga Sarawak, keadaan lembap di hampir kedua-dua buah negeri ini dijangkakan akan berlanjutan sehingga ke keesokan pagi, terutamanya melibatkan negeri Sarawak di mana hujan dan ribut petir yang sedang berlaku di hampir keseluruhan barat Sarawak ini dijangkakan akan berlanjutan sehingga ke keesokan pagi. Kita perhatikan pula kepada paparan ramalan hujan melalui model numerika di jabatan kami yang menunjukkan keadaan pada keesokan pagi. Hujan dan ribut petir masih lagi dijangkakan berlaku di sekitar utara semenanjung Malaysia melibatkan perairan Selat Melaka Utara dan dijangkakan berpotensi untuk memasuki beberapa kawasan di bahagian utara termasuklah di bahagian Perak dan juga di Selangor menjelang awal pagi esok dan dijangkakan sekitar jam petang nanti keesokan pagi hujan dan ribut petir di beberapa kawasan di seluruh semenanjung Malaysia masih lagi berpotensi untuk berlaku termasuklah di bahagian barat Sarawak. Sekian saja informasi cuaca untuk kali ini. Kita teruskan kepada paparan ramalan hujan bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia sepanjang hari esok. Assalamualaikum.